PAS memberi jaminan kerjasama PAS dengan Pakatan Rakyat, dengan DAP, dengan keadilan, selagi dapat mempertahankan Islam, mempertahankan Melayu Islam. Sekiranya kerjasama itu merugikan Melayu Islam, merugikan Islam, PAS keluar Pakatan Rakyat. Tidak ragu-ragu lagi. Sehingga hari ini kita bersama Pakatan Rakyat. Apabila DAP, orang bukan Islam berbagai agama dalam Pakatan Rakyat, menerima Islam agama persekutuan, hak-hak agama lain diberi hak dengan adil, hak istimewa Melayu bumi putera, hak kaum lain adil, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, bahasa ibunda diberi, raja mengikut perlembagaan. Semua parti Pakatan Rakyat menerima perjanjian ini.